ya. Ikut bak. Oi. Ikut bak. Dar kan pakar jala padis bak. Oh. Ai bak. Pakar. Jala pakar padis bak. Pakudun dar. Oh. Gaadi chalo. Itu ke salah pun jadi ke salah. Ui. Ni basu ka? Ni basu apa? Awak. Oh, ni bas lo waktu bak. Tik. Brr. Eh, pergi tau. Padla ka dok purte. Andar ba. Ah. Mamma ka mamma. Mamma itu mamma ne konnai.